Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saudara, alhamdulillahirabbil alamin, bertemu lagi kita di video kali ini. Saudara, di video kali ini kita akan bahas tentang ciri-ciri kedai atau juga ciri-ciri premis atau juga ciri-ciri toko yang terkena sihir. Sejak kebelakangan ini topik sihir ini sangat hangat diperbicarakan, dibahaskan di khalayak masyarakat. Ada yang berbisnis, ada yang berniaga, yang dulunya sukses ketika terkena sihir, maka bisnisnya, perniagaannya lingkup atau juga bankrupt. Jadi video ini akan membahas sedikit sebanyak tentang ciri-ciri sihir telah menceroboh ke dalam kedai premis atau perniagaan kita. Dan sebelum itu jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan kongsi video ini. Semoga bermanfaat dan jangan lupa untuk terus tetap sokong channel TV Mistik. Saudara, manusia mempunyai satu fitrah. Ada yang suka, ada yang tidak suka. Ada yang senang, ada yang tidak senang. Ada yang minat, ada yang tidak minat. Demikian juga manusia mempunyai satu fitrah, menjadi satu tabiat, menjadi satu fashion atau tren, yaitu dengki, dengki dan dengki. Ketika seseorang dengki, pelbagai kaedah ia boleh lakukan asalkan mangsa yang ia dengki itu akan jatuh tersungkur. Tidak mempan, tidak mampu untuk difitnah, tidak mampu untuk dijatuh-jatuhkan, tidak mampu untuk dibuka, dirobek marwah dan dihina. Seseorang itu jika kesemuanya telah dilakukan dengan pelbagai cara dan mangsa itu tetap masih tidak jatuh, ada satu kaedah yang begitu singkat yang saya sering katakan, ini jalan shortcut, yaitu menggunakan angin, atau juga lebih dikenali dengan sihir. Jika seseorang itu tidak mempan difitnah, tidak mempan diburuk-burukkan, tidak mempan untuk dihina dan sebagainya, ada satu kaedah licik, kaedah hina, kaedah murahan, yaitu menggunakan sihir. Saudara, kita harus ingat bahwa manusia tidak akan suka kepada kita keseluruhannya. Pasti ada yang suka dan pasti ada yang tidak suka. Pasti ada yang minat, pasti ada yang benci. Dan begitulah sampai dunia ini hancur berkeping-keping. Dan video ini akan membahas secara terperinci. Kita akan bahas ciri-ciri kedai yang sudah ataupun dalam perjalanan yang bakal terkena sihir. Dan kita banyak menerima aduan. Jumpa kawan, mereka curhat, mengatakan mereka luahkan perasaan, dulu kedai saya ini ramai customer, ramai pelanggan, ramai yang datang berurusan dan sebagainya, dan sekarang menjadi sepi. Dulu ramai yang order kuih, ramai yang order kek, ramai pelanggan itu macam sebagainya. Sekarang menjadi sepi. Dulu kedai saya menjadi tumpuan dan sekarang kedai saya hanya dilimpas-limpas sahaja. Dan inilah seringkali keluar daripada mulut-mulut peniaga-peniaga yang ada di luar sana. Jadi kita masuk ke bab perbincangan kita, yaitu ciri-ciri toko, ciri-ciri kedai, ciri-ciri premis perniagaan terkena sihir. Yang pertama sekali, saudara,
Dengar baik-baik. Ini sering. Maknanya kalau sering ini selalu. Selalu. Kerap menjumpai duit shilling. Duit shilling. Di Malaysia khususnya, sihir menggunakan duit shilling ini sudah tidak asing lagi. Siapapun perawat-perawat yang di luar sana pasti akan menemui kes-kes seperti ini. Jika seseorang itu membuka suatu toko, suatu kedai, contoh restoran, warung makanan, pasti ada sahaja duit shilling yang terjatuh, yang dijumpai di depan kedai, di depan meja, di bawah lantai, di sinki dan di pelbagai tempat. Intinya di kawasan kedai. Ketika kita sering menjumpai duit shilling di dalam kedai kita, maka waspada saudara. Waspada dan berhati-hatilah. Kerana ia bukanlah perkara yang sehat. Dan duit shilling ini akan dijumpai setiap hari. Mau pagi, mau tengah hari, mau petang. Pasti akan ada dijumpai. Pasti akan ada terjumpa. Entahlah mana yang betul, dijumpai, terjumpa. Yang intinya dijumpa. Ketika menyapu kedai, pasti jumpa duit shilling. Ketika ke dapur, ingin masak untuk pelanggan, jumpa duit shilling. Hati-hati, itu merupakan sihir penghancur perniagaan. Jika seseorang suami dan istri terkena sihir, disebut sihir tafrik, yakni sihir pemisah atau sihir penghancur. Kalau di kedai, di toko, di perniagaan, ia juga lebih kurang sama. Sihir pemisah antara peniaga dan pelanggan, antara bos dengan pekerja, antara majikan dengan pekerja. Begitulah ketika dengki sudah mendarah daging. Begitulah ketika hasad, dengki, iri hati telah mendarah daging ke dalam diri seseorang itu. Akibatnya mereka tidak ingin melihat orang lain senang. Mereka tidak ingin melihat orang lain bahagia. Mereka tidak ingin melihat orang lain happy, senang, bahagia, aman, damai. Mereka tidak suka. Cara mereka untuk memuaskan hati mereka, mereka kirim sihir, mereka upah dukun-dukun murahan untuk mewujudkan keinginan mereka agar melihat si mangsa itu menderita, merana, sengsara, terjatuh, tersungkur, lagi dihina. Saudara, perkara ini bukan baru hari ini berlaku. Perkara ini sudah berkali-kali, bahkan sudah beberapa tahun yang lalu, bahkan mungkin sebelum saya lahir lagi, mungkin kejadian seperti ini sudah berlaku. Oke? Duit shilling, sering terjumpa duit shilling. Dan ciri-cirinya adalah sering bergaduh dan bertengkar di dalam kedai. Sekarang konteksnya adalah kedai. Kalau sihir tersebut diletak di rumah, maka orang rumah akan sering bergaduh dan bertengkar. Memandangkan perbincangan kita dalam video ini tentang kedai, maka kita fokus kepada kedai. Jika sihir itu terletak di kedai, maka majikan dan pekerja kerap bergaduh. Pekerja dengan pekerja kerap bergaduh. Pasti ada yang tidak beres bergaduh. Kalau sebut bergaduh, pasti ada perkara yang tidak beres. Hari-hari bergaduh, buka kedai bergaduh, tutup kedai bergaduh, order menerima order daripada customer bergaduh dan bermacam-macam. Yang kedua, suasana kedai malam, gelap, muram, maknanya sudah mati. Suasana kedai tidak punya semangat lagi. Yang dulunya punya semangat, sekarang sudah mati.
malap seperti lampu yang dimatikan. Yang ketiga, ketika kita berada di kedai tersebut, di tempat tersebut, mau di warung, mau di kedai, mau di office, mau di rumah, kita terasa tidak ada tenaga, lemas, lesu, tidak bermaya, dan tidak bertenaga untuk bekerja. Perasaan kita ingin tidur saja, tidak mau buat kerja. Seperti itu. Ya. Jadi video ini membahas sedikit sebanyak tentang hakikat sihir penghancur perniagaan ini. Inilah yang berlaku kepada saudara kita yang ada di luar sana. Kasihan mereka. Mereka berjuang bertungkus lumus mencari nafkah dan sebagainya. Si dengki, si iri hati dengan punya hati murahan, dengan mudah melingkupkan bisnis orang lain. Dan yakinlah semua itu berlaku atas izin Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya Allah tidak izinkan saudara, bagaimanapun mereka mengirim sihir, menghantar sihir, mengutus sihir, jika Allah tidak berkehendak pasti tidak akan terjadi. Hanya saja ia telah menjadi ujian buat kita dan ujian buat si pendengki tersebut. Dan ingatlah, tidak ada satu makhluk pun di muka bumi ini yang terlepas dari ujian Allah Subhanahu wa taala. Jadi seingat saya, itu sahaja perkongsian saya di video kali ini tentang ciri-ciri kedai terkena sihir. Yang pertama, kerap, sering, selalu jumpa duit siling di merata-rata tempat di sekitar kedai ataupun toko ataupun office kita. Dan ciri-ciri gangguan tersebut adalah sering bergaduh, sering bertengkar, tidak bersepahaman. Mau majikan dengan peniaga, mau bos dengan mau majikan dengan pekerja, mau bos dengan pekerja. Intinya jika berpasangan-pasangan pasti akan bergaduh. Dan yang kedua, suasana kedai, suasana office, suasana restoran, warung menjadi sepi, menjadi mati, tidak punya semangat dan senyap, tidak ada apa-apanya, mati seperti kuburan, Yang terakhir adalah yang ketiga, yaitu lemas, lesu, tidak berdaya, tidak bermaya ketika kita berada di tempat tersebut. Jadi itu sahaja perkongsian saya di video ini, dan sampai berjumpa di video seterusnya.